Ini soalannya Bumat ni lari sangat jauh. Soalan asal ialah mitra. Tak, minta maaf. Soalan asal ialah mitra dan sasaran. Jadi saya jawab kepada itu. Dan saya pun nak maklumkan kepada Yang Bumat, jumlah peruntukan yang kita terima, yang akan kita terima bagi tahun 2021 adalah sebanyak 100 juta. Dan dari segi perancangan telah pun kita letakkan. Dan saya juga ingin memaklumkan kepada Yang Bumat bahawa walaupun 100 juta kita terima untuk mitra untuk tahun 2021, terdapat banyak kemudahan skim bantuan lain untuk masyarakat India yang diletakkan oleh kerajaan pada tahun akan datang di kementerian-kementerian lain. Contoh mungkin bantuan khusus bagi masyarakat India di Kementerian Pembangunan Usahawan, Koperasi dan sebagainya. Jadi saya ingat kenyataan yang diberikan oleh Yang Berhormat bahawa kerajaan sengaja mahu meminggirkan masyarakat India dan sebagainya adalah satu kenyataan yang tidak tepat.